Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome to channel Syed Haris. Baiklah, dalam video kali ni aku nak share macam mana cara nak lock apps dekat iPhone korang. Tapi sebelum tu, kepada yang baru dalam channel ni, jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. Terima kasih. Okey, tanpa membuang masa, jom kita tengok tutorial ini.